أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله رب العظيم والرسول الكريم والملائكة المقربين الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي قلت حيلتي أدركني لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وبركته آمين اللهم صل على سيدنا محمد قال المؤلف رحمه الله تعالى اللهم صل على سيدنا محمد الحق مستبد الوجود والموجود مستمد والمادة من عين الوجود فلو انقطع اللهم صل على سيدنا لن هدم الوجود اللهم صل على سيدنا محمد. Alhamdulillah, pada hari ini kita bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala yang telah melimpahkan kurnianya pada kita semua dapat kita menyambung pengajian Hikam Abi Madian hafizahullahu taala. Mudah-mudahan menambah pengetahuan dan juga kelimpahan nur ke dalam hati kita semua. Amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Asy-Syeikh bin Madian hafizahullahu taala menyebut, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Al-haqqu mustaqim tabidul wujudi. Allah Subhanahu wa taala itu bersendirian wujudnya. Wal mawjudu mustamadun. Dan adanya Allah Subhanahu wa taala itu, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Dan adanya Allah Subhanahu wa taala bersama alam ini mustamadun sebagai suatu limpah kurnia daripada Allah Subhanahu wa taala. Wal maddatu, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Wal maddatu min ainil wujudi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Dan alam ini min ainil wujudi ialah daripada diri wujud yang satu. Falawin qata'atil maddatu, maka seandainya, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, terputus pertolongannya, lan hadamal wujudu, sudah pasti hancur segala yang mawujud ini. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Qala al-mu'alifu rahimahullahu ta'ala. Al-haqqu yang dimaknakan dengan al-haqqu ialah Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala itu mustabidul wujudi. Bersendirian wujudnya. Wal mawjudu, sementara alam yang wujud ini mustamadun
Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Sementara Allah Subhanahu wa Taala itu wujudnya ialah bersama dengan segala yang wujud ini ialah merupakan kelimpahan ataupun kurniaan daripada Allah Subhanahu wa Taala. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Wal maddatu dan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Pertolongan itu ialah min ainil wujud, daripada diri yang wujud itu. Falawin qata'atil maddatu, maka jika terputuslah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Jadi dengan apa yang berlaku ni? Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Falawin qata'atil maddatu lan hadamal wujudu, maka jika terputus pertolongan Allah Subhanahu wa Taala, pastilah hancur segala yang wujud ini. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Baik. Hikam yang kita baca pada pagi ini ialah berkenaan dengan ilmu hakikat. Bismillahirrahmanirrahim. Ialah berkenaan dengan ilmu hakikat. Kata musannif rahimahullahu ta'ala, Allah itu ialah bersendirian wujudnya. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allah itu bersendirian wujudnya. Maknanya Allah Subhanahu wa Taala itu wujudnya, wujud Allah Taala itu ialah wujud mutlak. Apa dia makna wujud mutlak? Wujud mutlak maknanya lawan daripada wujud muqayyad. Wujud kita wujud muqayyad. Apa dia makna wujud muqayyad? Wujud yang ada kait. Kalau tak ada Allah, mana mungkin wujud kita? Wujud kita ada kait, iaitu wujud Allah. Sebab wujud kita ialah wujud yang kena jadi. Tidak ada yang menjadikan makhluk dan alam ini melainkan hanya Allah Subhanahu wa Taala. Jadi wujud kita wujud muqayyad, wujud yang ada kait, iaitu kait dengan wujud Allah. Sementara wujud Allah Subhanahu wa Taala itu ialah wujud mutlak. Apa dia makna wujud mutlak? Wujud mutlak ialah wujud yang tak kena jadi. Maknanya Allah Subhanahu wa Taala itu tidak ada yang menjadikan dia. Bahkan dia sendiri pun tidak pernah menjadikan dia. Wujud Allah Ta'ala itu wujud yang tak kena buat. Bahkan dia pun tak pernah buat dia. Itu wujud Allah Ta'ala. Jadi bila mana dia sebut dia ialah Tuhan yang sebenar, maknanya tidak ada yang seumpama dan seperti dia, tak ada. Yang ada semua makhluk dia. Dalam alam ini tidak ada satu pun yang sama macam dia, melainkan semuanya ialah makhluk dia, ciptaan dia. Jadi ada semua makhluk ialah dengan sebab adanya Allah. Allah lah sumber wujud. Dialah asal kepada wujudnya segalanya. Itu disebut dengan al-haqqu mustabidun. Jadi Allah Subhanahu wa Taala bila mana dia menciptakan,
segala yang wujud. Bila mana dia menciptakan segala yang wujud, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, dia membantu kepada semua kewujudan. Contoh, Allah sebut dalam Quran, wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah Subhanahu wa taala mencipta kamu dan mencipta apa yang kamu buat. Dia bukan sekat mencipta kita, tapi dia buat semua perkara yang kita buat. Sama ada perbuatan baik kita ataupun ataupun perbuatan jahat kita, semua ciptaan dia. Cumanya kita bila mana Allah Subhanahu wa taala melakukan baik kita, kita kata dah alhamdulillah. Tetapi bila mana Allah Subhanahu wa taala mencipta jahat kita, katalah astaghfirullah. Tetap kita balik salah itu pada kita, sedangkan semuanya daripada dia juga. Jadi Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Jadi wujud kita ni ialah wujud Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad yang disebut wal mawjudu mustabadun. Bila mana Allah wujud, maka semua makhluk yang dicipta itu wujud juga. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Jadi bila mana Allah wujud, kita wujud. Jadi wujud kita Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad itu ialah merupakan satu kurniaan daripada Allah Subhanahu wa taala. Dulu ada satu lagu. Penyanyinya ialah apa nama? Aromagam kah? David Aromagam. Daripada kumpulan Elikat. Elikat. Masalah Sayyidina Muhammad. Dalam lagu tu ni mungkin ada apa yang kot dulu ni. Dalam lagu tu dia menceritakan tentang satu orang yang dilahirkan cacat. Apa lagu tu? Mengapa aku dilahirkan ke dunia tu? Bukan, bukan Likat eh? Ada Ahmad. Jadi Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Dalam lagu tu dia protes. Aku ni cacat. Ingat tak ni? Orang ni, ni lapis-lapis ni, ni. Lagu tu, zaman tu, tahu tu. Tahun 70-an tu. 60-an tu. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Jadi orang cacat ni, dia protes, dia menyanyi. Menceritakan tentang mengapa aku cacat begini. Ya betul lagu dia kan. Lepas tu dia protes, pasal apa aku dilahirkan ke dunia? Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Sebenarnya kita tak perlu dan tak boleh. Kalau kita nak tanya Tuhan, pasal apa aku cacat? Pasal apa aku dilahirkan ke dunia? Tak ada. Kita tak boleh tanya Tuhan. Sebab yang nak kena tanya kita, Tuhan nak tanya kita. Okey, orang cacat. Tak boleh tanya, pasal apa aku ni kudung, pasal apa aku ni pekak, pasal apa aku ni bisu, pasal apa aku ni ringkat. Tuhan buat tu, Tuhan nak tanya. Tuhan buat kita macam tu sebab Tuhan nak tanya. Tuhan buat seorang tu cacat sebab dia nak tanya si cacat tu. Macam mana perimaan hang terhadap aku mencipta hang? Macam mana engkau pada ketika aku mencipta engkau begini, jadi hang tu rasa macam mana? Hang tu apa? Kalau hang redha dengan ciptaanku, aku redha kepada kamu. Tapi kalau hang tak suka dengan ciptaanku, kamu akan aku azab. Itu makna kita tak boleh tanya Tuhan. Pasal apa yang nak kena tanya kita. Allah Ta'ala
Dia mencipta segalanya ada hikmah dia. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Contoh, kata ulama, orang cacat ni Tuhan buat cacat ada sebab. Sebab dia kalau cukup anggota dia, dia kira sepak orang. Sepak, terajang, tendang. Dia bengis. Orang cacat ni dia bengis. Jadi Tuhan buat dia macam tu untuk dia selamat daripada perbuatan yang memungkinkan dia bertindak tak seperti orang biasa-biasa. Tu hikmah dia. Yang kedua, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Cuba tengok, cuba kita belajar. Ada keluarga yang sangat sempurna. Suami dia handsome, isteri dia lawa. Tapi anak tak? Satu masa, satu orang, Rasulullah SAW, Muhammad, kalau orang tengok, dia orang tengok isteri dia, orang kata mereka ni bagai pinang di benah, di belah dua. Tapi Tuhan tu maha gaya, Rasulullah SAW, Muhammad, dapat anak tu, dapat anak tu, okay you. Bila keluar-keluar anak dia, dia tak boleh terima anak dia. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, tak boleh terima anak dia. Sampai dia tak mau dukung anak dia. Yang dukung anak, bini dia. Dia tak mau dukung. Apa makna dia tu? Maknanya, dia ego. Jadi Tuhan nak keluar ego dia tu. Faham tak? Nak tunjuk. Tuhan nak tunjuk ke orang, tu dia. Jikalau dia tak redha dengan Tuhan bagi kat dia, habis dia. Na'udzubillah min dzalik. Tempat yang akan dikembalikan hanya satu sahaja, neraka. Sebab dalam hati ni kalau ada kibr, ada takabur, neraka tak masuk. Syurga tak masuk. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Maka sebab tu Nabi sebut, la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqalu dzarratin min kibr. Tidak akan masuk syurga orang yang dalam hatinya ada sebesar zarah dari takabur. Bukan besar pun, besar zarah, nampak pun tak. Tapi ada. Syurga tak boleh masuk. Ada orang yang Tuhan mencipta anak dia tak sempurna. Bukan sebab dia ego. Tapi Tuhan nak bagi pahala sabar. Tuhan nak bagi dia sabar bela anak tu. Ada banyak kali orang yang seumpama ni main ke rumah. Anak ni, ya Allah. Anak ni, kalau kita kata isyaku, aku tampak budak ni. Kita tak sabar. Tapi dia tu, ya Allah, masalah. Anak ni, dia overaktif. Hyper. Hyperaktif. Masalah Sayyidina Muhammad. Macam mana tu? Jenuh pegang. Saya tampak ayah dia. Tampak ayah. Pak. Uish. Allahu Akbar. Tapi dia boleh senyum tu. Ish. Kata. Tuhan bagi kat dia. Tuhan nak bagi dia sabar. Ada keluarga Tuhan bagi masalah Sayyidina Muhammad. Anak tu kena ikat. Anak ni manusia. Tapi kena duduk di satu tempat. Lepas buat macam tempat duduk tu, masalah Sayyidina Muhammad, berak kencing semua situ. Lepas tu kena ikat. Kalau tak ikat, habis rumah tu. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Jadi Tuhan ni dia buat semua ada sebab. Pasal apa, pasal apa, pasal apa, pasal apa. Allahu Akbar. Jadi, bila mana Allah Subhanahu Wa Taala dia wujudkan kita, di samping wujud dia, dia bantu. Kita kata, ish, kalau aku tak sabar. Kata kita, kalau kita duduk tempat dia, sabar. Sabar. Sebab sabar tu Allah bagi. Cuma kita kata, ish, kalau aku tak sabar orang ni. Kalau kita duduk tempat dia, Allah bagi sabar. Allah bantu kita dengan sabar. Maka sebab itu, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allah sebut, wa ma sabruka illa billah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tidak ada sabar engkau melainkan dengan pertolongan Allah.
Allah yang bagi sabar. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi Allah Subhanahu wa taala nabi pengarang kita sebut al-haqqu mustabidun, mustabidul wujudi. Allah ialah punca ataupun asal ataupun sumber segala wujud. Jadi wujud segala-galanya ialah daripada wujudnya Allah. Sementara yang ada ini, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, mustabadun, semua ini dibantu kewujudannya. Allah Ta'ala mencipta kita, dia bantu daripada awal lagi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi Allah dah siap dah siapa mak kita, siapa ayah kita. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kita tumpang rahim seseorang yang namanya mak, yang namanya seorang ibu, kita tumpang rahim dia. Esok mai pula hak kedua, mai pula hak ketiga, keempat, kelima, enam, tujuh, lapan, sembilan, sepuluh, semua tumpang daripada rahim yang sama pasal nak mai ke dunia ni. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sebab nak mai ke dunia ni nak kenal Tuhan, pakat menumpanglah di perut satu orang ibu. Sebab lepas tu nak keluar main ke dunia, nak memikul taklif, kena buat hak tu, jangan buat hak ni. Sebab kita ada perjalanan yang panjang, itu perjalanan lepas mati menuju syurga ataupun neraka, perjalanan. Jadi Allah dah bantu dah. Mak ni duk tunggu keluar ni, bila lah nak keluar ni. Walaupun teruk mengandung masalah Sayyidina Muhammad, tapi keluar-keluar hilang, letih semua tu hilang. Siapa yang hilang keletih tu semua? Allah. Allah bantu. Lepas tu, bila dapat seorang besar pula, bila nak mai kedua, tunggu pula. Hari tu kan letih. Hari tu kan teruk. Allah yang bantu tu, nak pula. Nak lagi. Allah yang bantu. Lepas tu, mak ni pula bila nak keluar tu, dia beli hat ni. Macam-macam kelengkapan, tunggu buhlah bonek kereta. Bila-bila masa saja, boleh pergi ke hospital. Soalan Sayyidina Muhammad. Kadang-kadang Tuhan bantu dengan bantuan yang sangat luar biasa. Mak ni bukan sebarang mak, ayah bukan sebarang ayah. Maksudnya, ayah orang soleh, mak seorang wanita yang soleh. Tu lagi hebat bantuan tu. Sebab bila mana mak seorang yang soleha, ayah orang soleh, anak tu mesti keluar anak yang soleh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Beruntunglah orang yang keluar-keluar mak pak dia soleh. Ada orang keluar-keluar daripada perut mak tak dengar azan, tak tahu. Ayah tak ketibang, ayah tak semayang, mak tak tutup aurat. Ada orang keluar-keluar pada perut mak, ayah reti bang, ayah ni ribang, kamat di tengah kiri. Itu pula ayah sendiri boleh tahnik pula. Ada orang dia tak tak nak tahnik, dia pergi cari orang tahnik. Tapi ada orang yang ayah tu mampu untuk tahnik. Tentulah ayah ni ialah ayah yang soleh, yang semayang, yang kemulil banyak, Quran baca, ibadat kuat, orang masjid. Layaklah dia untuk tahniah anak dia, untuk melahirkan anak yang macam dia juga. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi subhanallah, bagi semua tu ialah bantuan-bantuan yang Tuhan bagi kat kita. Kita tak baca dah, makan, minum, pakai, rumah, tempat tinggal, tak kira dah. Ada orang bertuah lagi, ayah dia tok guru, ulama, orang soleh, ahli ibadah. Mak dia sama juga. Sebelum dia keluar, ayah dia baca Quran 3 kali khatam. Mak dia baca Quran 3 kali khatam. Baca doa untuk lahirkan dia sebagai anak yang soleh. Tu bantuan-bantuan yang Tuhan bagi kepada seseorang tu tidak sama. Allahu Akbar. Sampai hari ini, selagi kita tak mati, tak pernah berhenti bantuan-bantuan yang Tuhan bagi kat kita.
satu, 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 satu. Ada orang Tuhan bagi keluarganya keluarga yang bahagia. Isteri dia isteri yang soleha. Anak-anak, anak-anak yang soleh. Rumahnya, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, penuh dengan kenikmatan. Kenderaannya elok. Segala lengkap. Jadi subhanallah, tentulah semua-semua ni ialah segala-gala yang patut kita hargai selepas kita menikmati. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Qala wal maddatu min aynil wujud. Pertolongan Allah Ta'ala terhadap kita ni, itulah Allah. Aynil wujud, daripada diri yang wujud. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Baru ni kita dikejutkan dengan peluru pandu daripada Iran. 300 peluru pandu drone nupi 2000 kilometer. Salah senama. Peluru pandu yang pi tanpa ada pemandu pi. Terbang pi. Langkau negara untuk sampai ke Israel. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tapi Israel sombong. Dia tak tunjuk gambar-gambar tak mana jatuh peluru pandu. Dia kata 99 dapat ditangkis. Betul ke tak, kita tak tahu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi subhanallah, apa yang menyampaikan peluru pandu ke sana tu? Siapa menyampaikan? Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tadi saya terfikir, hebat dan mengagumkan dunia. Menyebabkan Amerika berpikir dua kali nak tolong Israel. Israel ni dia main politik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Dia sengaja pi bom kerutaan Iran di Syria tu sebab dia nak suruh masalah Sayyidina Muhammad, dia nak macam ni. Sebab kerutaan ni dia kira negara dalam sebuah negara. Kerutaan tu kawasan kerutaan tu ialah negara dalam sebuah negara. Jadi bila bom hantu ya, berarti Israel telah bom Iran. Lepas tu Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, jangkaan Israel, Iran akan balas balik. Waktu itulah diharap masalah Sayyidina Muhammad, Amerika akan datang bantu. Itu politik lah. Tapi Amerika ada politik pula masalah Sayyidina Muhammad. Dia baca juga kalau dia terlibat dengan kancah ni masalah Sayyidina Muhammad, dia akan menghadapi krisis macam dengan Israel juga. Israel perang dengan orang, makanan dia dah kurang. Duit dia, ekonomi dia jatuh. Sekolah tutup. Kilang tutup, semua tutup. Jadi ekonomi dia hari ini makin menguncup sebab negara perang. Amerika ni dia fikir banyak kali juga, kalau aku terlibat, aku pun sama juga berbalik dah aku terlibat ni. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi semua tu ada pro and con. Jadi semua tu ialah pertolongan daripada Allah Subhanahu wa taala. Terus saya tanya, waktu kecil-kecil dulu saya tanya ni daripada kecil dulu lah, budak-budak dulu ni, Tuhan bagi Allahumma salli ala sayyidina kecenderungan rajin baca buku, sampailah baca-baca buku ni, lepas tu buku, tu buku, lepas tu buku, tu buku. Waktu tu saya jumpa satu hadis. Hadis tu Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Nabi kata, "Law kana al-ilmu bi Thurayya latanawalhu unasun min abna'il furs." Kalaulah ilmu tu duduk di bintang Suraya sekalipun, masya-Allah sayyidina Muhammad, akan dicapai ilmu itu oleh orang-orang daripada Parsi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi kalaulah ilmu tu duduk di bintang suraya sekalipun, masya-Allah sayyidina Muhammad
akan dicapai oleh orang-orang yang berada di Parsi. Sejarah oh, mana ilmananya peluru pandu boleh pergi 2000 km. Jadi sebenarnya Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, Tuhan nak membuktikan kebenaran kalam Rasulullah tu. Belum pernah ada, dan belum pernah ada lagi lah negara mana yang hantar peluru pandu 2000 km ada lagi. Tapi Tuhan nak tunjuk kata hadis Nabi tu. Dan Iran ni kita pun tak tahu dia akan jadi, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Banyak bukti-bukti daripada hadis-hadis Nabi di akhir zaman. Di antaranya Dajjal pun akan keluar daripada Iran juga. Dajjal pun akan keluar daripada Iran juga. Kita tak tahu macam mana, apa permainan takdir yang sedang luk main ni. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Jadi kita tunggu saat lagi. Sikit kita tunggu. Kita tunggu saat lagi. Jadi kita boleh cakap lebih sikit lagi. Lain tak boleh kita cakap lagi. Sebab benda tu kita tak tahu dia macam mana. Dia macam duit syilin, masalah Sayyidina Muhammad yang kita pusin. Dia pusin lagi. Dia duduk loading lagi. Tak tahu lagi benda tu benda macam mana. Macam mana Iran akan daripada keluar daripadanya Dajjal. Pengikut-pengikut Dajjal akan main pada sana. Tak tahu. Jadi subhanallah, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Taib. Wal maddatu min ainil wujud. Jadi sebenarnya segala pertolongan-pertolongan dan bantuan-bantuan Tuhan itu ialah diri kepada wujudnya Allah. Sebab tidak ada, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, sesuatu melainkan semua dengan bantuan daripada Allah Subhanahu wa taala. Semalam orang baca tentang suhu di Malaysia. Di Kedah ni akan berlaku, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, kemuncak suhu yang paling tinggi kepanasan di Pendang dan Pendang dan Baling. Masya-Allah Sayyidina Muhammad. Hari itu di Kuala Nerang. Tapi saya duk fikir ni, kemarau teruk panas tapi pokok hijau. Pasal tak? Patut panas tu habis luruh habis dah, kering habis dah, pokok hijau. Sebenarnya tu lagi satu dia panggil maddah, bantuan daripada Allah. Tuhan abang kata, masya-Allah Sayyidina Muhammad, semua tu aku. Pandai tapi masya-Allah Sayyidina Muhammad, pokok tak mati. Pokok hijau yang pandai kita. Duduk lok rumah pandai, nak masuk lok rumah ya. Jadi Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Maka kalau macam tu, alam ini penuh dengan perbuatan, penuh dengan perbuatan dan juga bantuan Tuhan. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Kemarin dulu, 2-3 hari lepas, ada satu situasi yang kita boleh fikir juga. Bismillahirrahmanirrahim. Hari ini tentera duduk berimpun di Lumut. Soalan Sayyidina Muhammad. Jadi TUDM, tentera darat, semua kita tak tahu tu kerja dia apa. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, kita tak tahu lah tu kerja dia apa. Kita serah kat dia lah. Tapi no, yang kita nak cakap tu ialah tragedi. Tragedi masalah Sayyidina Muhammad. Setiap yang Tuhan buat ni ada sebab. Mesti dia selit dia juga. Dalam 6 orang pilot helikopter tu, mereka berlatih tu, berlatih latihan untuk program di Lumut ni. Kalau tak salah ingat tu hari yang ketiga. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Tiba-tiba berlaku tragedi. Belaga helikopter. Yang nak tarik perhatian kita,
Saya dapat maklumat daripada seseorang, salah seorang daripada pilot tu puasa. Hak perempuan tu puasa. Kalau puasa lah, puasa apa? Senam. Allahu Akbar. Hebat tu hamba tu. Macam hari tu juga, hak yang pesiwa, hak di mana tu, kapal terbang jatuh di di highway tu. Ha? Elmina tu, masalah Sena Muhammad. Ingat tak? Satu orang yang korban tu ialah seorang ustaz. Badan hancur, muka elok. Tuhan abang apa? Semua Tuhan abang. Mana ada melainkan semuanya aku. Hafiz Quran. Tuhan jaga wajahnya, alih hancur. Jadi subhanallah, semua Tuhan buat, semua ada kira-kira. Tuhan nak tambah iman kita, Tuhan nak suruh kita fikir, Tuhan nak suruh kita balik kat dia. Semua dia. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Dan negara kita ni pula, kita katalah bumi kita ni, tanah kita ni, tanah yang berkat. Berkatnya sebab ramai para ahli ulama, banyak pondok-pondok, tutup guru. Tanah Melayu yang tak tembus dulu. Agama yang tak tembus. Di Indonesia tembus juga. Bila masuk program kristalisasi di zaman penjajah, ramai juga yang murtad. Tanah Melayu tak ada isu. Tuhan pelihara bumi kita daripada kerosakan agama. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Dan saya rasa betul juga lah. Tuhan bagi walaupun negara ni salli ala Sayyidina Muhammad, macam-macam orang nak buat. Tapi Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, tetap Allah jaga lagi. Negara tu, sebab tu kita kena ambil perhatian juga tentang isu-isu politik. Orang Melayu kena celik, orang Islam kena celik. Kalau kita tak ambil tahu isu politik, orang Islam akan kuasai. Lah ni kalau mereka cukup, mereka buat pecah kawasan lah. Mereka buat pembagian kawasan lah. Persepadan semula dah. Waktu tu, habislah kita. Tak ada peluang lah. Tapi Tuhan tak bagi. Sebab negeri ni negeri keramat. Cumanya Tuhan suruh belajar. Jaga agama hampa, jaga negara hampa. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Jadi semua tu ialah dipanggil maddah, bantuan daripada Allah. Allah buat, tapi dia bagi bantuan. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Qala falawin qata'atil maddatu lan hadamal wujudu. Maka Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, jika terputus bantuan Tuhan, hancurlah wujud ini. Jadi kalau tak disertai dengan bantuan Allah, hancur alam ini. Jadi Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, semua itu ialah dengan bantuan daripada Allah yang tak pernah putus-putus pada makhluk dan juga hamba-hamba dia. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. والله سبحانه وتعالى أعلم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم نبر قلوبنا بنهداتك اللهم نبر قلوبنا بنهداتك اللهم نبر قلوبنا كما نوت الأرض بنور شمسك أبدا أبدا برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله عليه وسلم الحمد لله رب العالمين. Saya satu pengumuman. Yang pertama, saya jemput semua untuk ke rumah terbuka Darsa di Kuala Neram pada 4/5 insyaallah. Pukul 3 hingga pukul 5 je. Yang kedua, saya nak mengajak mana-mana yang nak bersama lah untuk rehlah ruhiyah ke petani Darussalam pada 27, 28, 29 hari bulan 5 yang akan datang. InsyaAllah, jadi siapa-siapa yang Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad yang nak bersama, jadi kalau di sini ni boleh bagi nama Ustaz Naim lah. Jadi kalau grup Ustaz Muti, bagi nama Ustaz Muti,
kalau had di Ustaz Suhaib, bagi nama Ustaz Suhaib. InsyaAllah nanti bila keluar iklan tu boleh bagi nama dan juga nombor telefon, nanti akan dihubungilah oleh pejabat, insyaAllah. Wallahualam.